Iko kebak kerusi ni. Okay. Apa perasaan anda? Okay, ini dia peserta kedua kita. Muhammad Raja Muhammad. Okay, aku tunggu atas. Okay. Nantikan kita punya peserta kedua. Masa? Apa? Eh, kau ikut dia. Dia kata on baru on. Debar, debar. Debar? Oh, pakai arai. Apa yeah. Debar tengok arai? Hei. Debar. Arai ke debar? Lagi debar dengan macam tu. Tinggi gila. Memang susah nak naik. Okey, peserta kedua kita. Satu, dua, go! Ayo! Oh, nampak gayanya laju. Bagi semangat, bagi semangat. Oh, agak laju je. Hai, bagi semangat ni bawah. Dia agak laju, guys. Wih, laju ah. Ni, time dia. Tengok time dia. Time dia. Go betak go. Ah. Wih, tak. Wah, cecet. Wili. Baru sekali tolak ni. Pe. Gila ah. Rai, bagi semangat ya, Rai. Kau fikirkan kau boleh. Kau hampir melakukan. Wah, nak apa sekarang ni? Mana mahu? Ayo, semangat guys. Eh, tas batu. Tembai cik, nak tutup stop watch. Ya, itu dah. Berapa minit? Satu minit lapan saat. Satu minit lapan saat. Peserta pertama tadi dua minit lebih. Peserta kedua 1 minit 8 saat guys. Eh, jom kita review ni sikit. Eh. Ya. Oi. Macam mana perasaan kau? Silap kat lumut tu je. Lumut kat Perak. Kenapa kat lumut tadi? Silap jalan. Silap jalan. Teknikal silap ni. Hmm. So macam mana? Agak-agak ada orang boleh potong tak? Ada. Ada. Potong cukup laju tadi ya? Tak. Okey, itu dia peserta kedua kita. Menamatkan 1 minit 8 saat. So, siapakah peserta ketiga? Saya. Okey, saya tengok kak. Kita juga. Tengok pula se Ciwa selaju mana yang dia boleh kayuh. Adakah dapat memotong masa untuk peserta kedua tadi 1 minit 8 saat? Berapa tadi? 1 minit 8 saat. Aku boleh buat 1 minit. Okey. Okey, kita tengok. Go. Okey, kita akan saksikan rider ketiga kita iaitu Ciwa akan memulakan kayuhan daripada cik standby. Okey, nanti kita kejar dia lah. Okey, dalam kiraan 1 2 go. Cik, kau tengok dia atas batu, kau tekan. Oh, laju guys. Easy. Easy okey. Okey. Apa dah sangat bukit ni? Hey! Boleh! Easy korban? Easy. Takbir! Allah Akbar! Takbir! Allah Akbar! Easy! Oh, Alhamdulillah! Stop! Okay. Wey, 41 saat. 41 saat. Oh, terpadang dia tak tu eh. Rekam dia ada tu. Wey. Bahan. Teruk sangat. Easy guys. Easy. Helmet. Cik Kuning. Rider Cik Kuning telah menamatkan kayuhan dia dalam masa 41 saat. Takbir. Helmet tutup mata. Jadi dia bawa sekali. Ya. Macam mana perasaan kau tadi? Okey guys. Ngopi masih. Okey. Okey guys. Apa yang kau rasa? Saya rasa ya guys, okey. Bismillah. Okey.
jangan subscribe. Pengalaman yang saya ambil, jadi jangan belagak dulu lah. Fight dulu. Fight dulu. Rasa dulu baru tahu. Okay, apa-apa. So untuk apa? Semangat rider-rider yang seterusnya. Okay, pantang mundur kecuali kayu. Okay, itu peserta keempat ni. Peserta keempat. Hah? Belum? Siapa? Hei. Oh, dah tua. Pegang kamera ni. Okay, peserta keempat. Lat tadi. Okay, peserta keempat. Kita akan lat tadi lat ya. Siapa lah? Okay. Aku dengar apa? Kau tiga. Lat tadi lat tadi tamplum. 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 Keempat. Dia macam pakat dia kena aku. Dia dapat yang keempat ya. Lagi sekali tampak, tampak. Okey, siapa? Yang kelima dan keenam? Awesome. Okey, ke keenam. Ini keenam last. Ada last. So, seterusnya, Gaban! Woo! Kau bagu. Okey, kita saksikan ya. Dia buat satu, aku buat tiga buat satu. Weh, aku rasa tak adil lah kalau aku dulu. Ikut. Aku last. Jom. Surprise lah sikit. Sebab Cik Wan buat satu saat, aku dah goyang. Nak tengok time aku? Kena last-last. Korang aku tunjukkan korang punya dulu. Jom. Okay, on. Okay. Selamat. Okay, kita akan saksikan. Kita akan saksikan peserta seterusnya. Iaitu... Raja Syahidul. Raja Syahidul. From Perak Kelantan. Wih, tinggi ya. Timing, standby timing. From Kempas. Oh, Kempas, Kempas. Wih, tu nanti taruh dekat stand sikit. Semana tu. Takut nanti dia... Nak eh. Jangan. Cik, sembai cik. Macam mana perasaan? Apa perasaan? Weh, Izzy. Mula-mula tengok Izzy. Sampai peserta yang ketiga. Weh, agak-agak takut. Yang... Weh, takut. Lajunya awak. Okey. Dalam kiraan. Satu. Dua. Go. Samidul. Samidul. Tak ada dah tu. Dekat situ dah kelang kabut. Badan ringan sangat. Cik, timing tengah. Badan ringan sangat. Weh, dia nak tutup itu. Go, go, go. Dia redak kat situ lah buat apa. Aduh. Cepat, cepat, cepat. Jadul lagi. Penan. Tolak, guys. Aduh. Padahal petang-petang jogging. Kamu, guys. Padahal petang-petang jogging. Badan aku pemuluh ke kilo. Guys. Dia tewas, guys. Apa tolak? Oh, tunggu hujung lah. Cik-cik, Zah. Ah, cepat-cepat. Tolak. Dia berat sikit boleh. Eh, tak ada. Ini satu timing je. Semua pakai timing ni. Cik tengok dia atas batu. Okey, rider yang keempat ni nampak gayanya lemah. Lemah, guys. Pulak banyak dia kayu. Okey, sikit lagi. Okey. Berapa? 1:32 saat. Wih, 1:32. Boleh tahan. Tapi dia tolak, guys. Boleh tahan. Tak minat main basikal. Trauma. Okey. Macam mana perasaan kau? Apa rasanya? Penat. Penat. Oh. Mula-mula rasa macam okey kan? Sekali dah rasa. Tengok peserta ketiga agak power. Terus down. Koyak. Nah, kau pergi berehat kat bawah pokok sawit tu. Okey. Peserta seterusnya. Kecik. Okay guys, peserta seterusnya kecik. Kita tengok dia punya kehandalan mengayuh naik bukit ni macam mana. Dan terakhir Gaban, surprise Gaban punya time. Siapa nak tengok Gaban punya time, kena stay tune. Tengok sampai habis. Okay, saksikan kecik. Go kecik. Mana?